Assalamualaikum, hari ini saya akan tunjukkan dua versi rendang ayam. Yang pertama adalah rendang versi penuh lemak iaitu full fat untuk rasa rendang yang sebenar. Dan versi kedua adalah versi rendang lemak iaitu low fat yang sesuai bagi yang ingin menjaga kesihatan. Nak tahu resipi lauk pauk raya yang lain? Muat turun aplikasi resipi Juadah Raya di Google Play Store. Rendang ayam sesuai dihidangkan dengan ketupat atau lemang. Jadi sebelum kita mula memasak, saya nak rebus ketupat palas ni dulu. Mula-mula kita akan sediakan bahan-bahan rempah, potong cili kering dan tapis bijinya. Kemudian rendamkan cili dalam air panas sehingga kembang. Toskan cili dan ramas cili untuk mengeluarkan bijinya. Potong bawang besar, hiris serai, halia dan lengkuas. Masukkan bawang besar, bawang putih, halia, lengkuas, buah keras, serai, kunyit hidup, cili kering dan sedikit air dan kisar sehingga halus. Kemudian perap ayam dengan rempah, tambahkan serbuk kari, serbuk kunyit dan sedikit garam dan perap selama 2 jam. Untuk rendang versi penuh lemak, saya akan menumis rempah dengan setengah cawan minyak, sangai kulit kayu manis, bunga lawang, buah pelaga dan bunga cengkeh sehingga naik bau. Kemudian masukkan rempah dan ayam yang diperap tadi. Masukkan asam keping. Carik-carikkan daun limau purut dan masukkannya ke dalam periuk. Masukkan serai yang dah diketuk. Tutup periuk dan biarkan masak dengan api perlahan selama 15 minit. Sekali-sekala, kacau kuah dan tambahkan air jika kering. Untuk mengelakkan ayam terlebih masak dan kuah termasam, keluarkan ayam serta asam keping tadi. Renes selama 30 minit dengan api yang perlahan sehingga kuah masak. Kemudian, masukkan terisik dan krim kelapa. Gaul rata dan masak sehingga pecah minyak. Kemudian hiris halus daun kunyit dan masukkannya ke dalam periuk. Masukkan semula ayam bahagian tulang dan gaul rata. Masukkan baki krim kelapa tadi dan masak selama 10 minit. Masukkan semula bahagian dada ayam. Tambahkan garam dan gula Melaka secukup rasa dan tutup api setelah rempah pecah minyak. Selepas 2 jam, toskan ketupat dan biarkan sejuk sebelum dihidang. Taburkan hirisan kunyit sebagai hiasan dan hidangkan rendang bersama ketupat palas tadi. Rasa rendang ini sangat enak dan cukup rasa lemaknya serta harum baunya. Jom kita tengok makronutrien lemak dalam rendang ayam. Kandungan lemak dalam rendang ayam disumbang oleh ayam, minyak, santan dan kerisik. Jadi untuk mudah faham, saya hanya akan bincangkan tentang nutrisi minyak, santan dan kerisik saja. Terdapat 4 kategori lemak iaitu lemak tepu, lemak trans, lemak poli tidak tepu dan mono tidak tepu. Kandungan lemak tepu adalah agak tinggi iaitu 53.4 gram untuk minyak sawit, 44 gram untuk krim kelapa dan 13.5 gram untuk kerisik. Dan jumlah lemak tepu bagi setiap hidangan adalah 15 gram iaitu 76% daripada pengambilan yang disyorkan. Jadi tak hairanlah lepas raya ramai yang naik berat badan kerana pengambilan kalori dan lemak tepu yang terlampau tinggi. Pengambilan lemak tepu yang terlampau banyak boleh menyebabkan kolesterol berkumpul di arteri atau menyebabkan saluran darah kita tersumbat. Lemak tepu juga akan menaikkan kolesterol LDL iaitu kolesterol buruk dan kadar kolesterol LDL yang tinggi akan meningkatkan risiko kita untuk mendapat serangan penyakit jantung dan strok. Oleh itu, seelok-eloknya kita perlu kurangkan pengambilan lemak tepu dan lemak trans dalam pemakanan kita dan tingkatkan pengambilan lemak mono dan poli tidak tepu yang merupakan kolesterol HDL iaitu kolesterol baik. Jadi, sebagai langkah permulaan, jom kita cuba kurangkan penggunaan minyak yang mengandungi lemak tepu yang tinggi.
Gantikan penggunaan minyak kelapa sawit kepada minyak bunga matahari, kanola atau zaitun. Gantikan krim kelapa dengan setengah tin susu cair. Kandungan lemak tepung untuk versi ini lebih rendah berbanding dengan versi penuh lemak iaitu 2 gram untuk minyak bunga matahari dan kanola dan 5.8 gram untuk susu cair. Jumlah lemak tepung untuk setiap hidangan pula ialah 6 gram iaitu hanya 30% daripada pengambilan yang disyorkan. Dengan mengubah kepada pengambilan lemak yang baik dan mengurangkan kuantiti pengambilan lemak tepu, kita dapat mengurangkan risiko penyakit jantung dan strok. Namun, jumlah kalori rendang versi lemak rendah ini masih agak tinggi. Bagi yang nak diet pula, bolehlah mengambil bahagian dada ayam saja dan jangan makan kuah dia. Okey, jom kita masak rendang versi rendah lemak pula. Panaskan kuali dengan sedikit minyak. Saya gunakan minyak zaitun extra virgin olive oil. Sangai kulit kayu manis, buah pelaga dan bunga lawang sehingga naik bau. Kemudian masukkan rempah dan ayam yang diperap tadi. Masukkan serai yang dah diketuk, asam keping, gula merah dan garam. Carik-carikkan daun limau purut dan masukkannya ke dalam periuk. Kemudian hiris halus daun kunyit dan masukkannya ke dalam periuk. Tutup periuk dan biarkan masak dengan api perlahan selama 15 minit. Untuk mengelakkan ayam terlebih masak dan kuah termasam, keluarkan ayam serta asam keping tadi. Sekali-sekala, kacau kuah dan tambahkan air jika kering. Biasanya kita akan tunggu sampai rempah pecah minyak, tapi sebab kita guna sikit minyak, jadi memadai dengan warna kuah menjadi sedikit gelap. Masukkan semula ayam dan gaul rata. Masukkan kerisik dan susu cair. Gaul rata dan masak selama 5 minit dan tambahkan garam dan gula secukup rasa. Taburkan hirisan kunyit sebagai hiasan dan kemudian hidangkan bersama ketupat ataupun lemang. Rasa rendang menggunakan susu cair agak berbeza sedikit dengan biasa, tetapi rasa enak dan harum daripada adunan rempah masih terasa. Jadi, jika anda inginkan alternatif sihat untuk rendang, gantikan santan dengan susu cair dan kurangkan penggunaan minyak. Terima kasih kerana menonton episod ini. Anda boleh dapatkan resipi penuh pada pautan di bawah atau muat turun aplikasi resipi Juadah Raya. Jangan lupa subscribe, kongsi dan komen serta follow kami di Instagram dan Facebook. Jumpa lagi di episod akan datang. Selamat mencuba. Assalamualaikum.